Assalamualaikum, kita nak main game Disney Hero. Hari ini ke episode 20. Kita dah sampai ke hari. Okay, setiap hari ini kita akan nak buat ke untuk ni. Okay. Jadi kalau Sullivan ni dah. Okay. Cuba dah clear pada Sullivan. Semua dah clear dah pada Sullivan. Okay, sebab dia bagi ke menu orang. Tapi ke deliverkan. Okay, Sullivan dia bagi dia apa? Sullivan, Dambu. Sampai lupa deliver 84. Okay, tenang sikit lagi ya. Tenang sikit. Jadi kita akan dapat. Okay. Sekarang ni kita dah ambil yang ya. Nick Wild. Wild. Kalau macam ni boleh? Kalau macam ni Nick tu boleh tu buat. Kita pakai bagi yang chip ni. Chip Nick ya. Lagi berjaya. Itulah lagi berjaya ya. Tengok. Tereen. Team level 84. Hari ini berjaya. Okay, kalau Sullivan. Okay, nanti. Nanti. Kita nak ambil Sullivan. Sullivan dia. Okay, sabar Sullivan. Hari ini. Okay. Selamat jalan Bapak Bino Orange. Berjaya. Hari ini dah dapat Bino Orange dah. Sullivan. Ya, yeah, Bino Orange dah. Okay, seterusnya. Hari ni percaya dapat orange, Sullivan. Tahniah. Okay, yang jasi pula. Ni tinggal semua ni je. Tinggal semua ni. Kita pergi jasi guna orange. Pas layer, bintang. Bintang je, bintang dapat apa? 4 bintang. Okay. 4 bintang. Elsa. 3 bintang. Mega. 4 bintang juga batam pas layu. Cantik. Sullivan dapat orange. Yes, Sullivan dapat orange. Okay. Sullivan dapat orange. Kalau dia dapat warna purple, 4 dia. Lepas tu dapat warna orange. Tu dah dapat Sullivan warna orange. Berjaya juga ni. Oh, Sullivan. Oh, bagus lah. Muan dah ada Sullivan sahaja. Okay. Seterusnya. Peserta lagi ni. Okay, gold, crack, CD watch,
Di mana lagi? Eva. Bukan semua ni je. Z satu. Cepat satu. Kita ambil Coliseum ni. Arena ni, arena tu. Gimana lagi ni? Okay. Okay. Bagus. Ya, bagus. Semua sekali. Des. Lari pantas. Des. Mana ni kira? Kira 84. Ni Jesse ya, Jesse. 85. Sekarang ni. Ini mana ni? Body tu. Okay, bus layar tu tadi kan. Lagi. Dah clear. Kita clearkan ni. Hikes ke? Okay? Hikes. Itu dia. Warna hijau dah. Warna hijau. Satu lagi. Elsa. Okey. Bas layu mana bas layu? Okey, bas layu. Okey, bas layu dia letak sini. Ni Elsa. Kenapa dia pintar 6? Pintar 6? Ya, Frozone ni. Sekarang ni kita nak ambil yang Nick. Ni ya. Okay, dapat ni. Kena diamond. Dah clear? Ada lagi ke? Ada lagi tak? Okay, Coliseum. Sebab ada ni beredar dia. Okey, itu rendah. Okey, Sullivan. Kita dah ambil ni. Okey, Calhoun. Sullivan dia ada. Steak. Boleh lawan ya? Dari Coliseum.
Jadi Flynn macam cik hari ni pula update mai. Oh, okey, asyik keselamatan je, ikhlas keselamatan ni, asyik keselamatan. Wari sikit lagi. Ringgit high shift hikes. Okay, mana lagi ke shift? Okay, di situ. Nick, okay, situ ini. Situ ya. Ada cerita. Okay, ini dia. Bas layu. Ada pertolongan. Oh. Okay, ni jaga muk ada. Dia boleh ikut saiz Elsa. Sepas clear. Ya tu dia. Dia penjahat. Dia ni. Okay, sekarang ni kita bina Elsa. Kita bina Elsa. Mana ni? Okay. Okay, mana ni? Oh, 12. Ada lagi cerita Hotel Karun. Okay, 30 stamina free, ya. Yeah? Hotel Karun berjumpa hari. Tak clear. Ni pula. Sullivan boleh. Server boleh. Buka Sullivan ni. Cuma cakap jengkorak. Jengkorak sekelinting. Ye, ni. Okay. Mobile Legend bebeng. Kita buat main Disney Hero, ya. Yeah. Disney Hero macam main game Mobile Legend. Tiba pasal ini. Apa tak ni? Ini bulan Februari, hari tahun baru Cina. Cerita ada Mulan dari Disney Hero. Luna New Year. Mulan dia ada di sini, ada di sini. Ada di sini. Ada kalau nama Mulan. Mulan. Musuh ada. Okay, high dah clear heights. P
penjahat. Jadi tiba. Tapi update lagi. Ada semua orang ni. Ada semua S3 Inca Credible. Kira sekarang ni. Okey, bagus Moana. Dah baik. Okay, Jesse. Kita bina Elsa lah dulu. Kita ni. Okay. Bina Elsa. Okay, kita. Okay, bagus. Yes. Tengok. Duckwing Duck. Oh yeah, ni dia. Gardling Fun. Warna putih. Shadow Stalker. Ketika kena out. Kemat. Shadow Speed. Okay. Oh, Nate dan Jekredible. Orang dikunci. Oh, ni ha. Harta Karun Diamond, ya. Harta Karun Diamond. 15. Wadi. Dan minuman. Dapat ni. Tu dapat terus. Ni. Merida. Okay. Merida. Sapphire. Usar. Ni. Vanellope. Ada lagi. Ralph. 3. Okay. Itu dia. Wax. Okay. Wax. Dinosaur. Captain Jack Sparrow. Lagi Felix ya. Eva. Oh, ada lagi. Incredible. Satu lagi Tekaron. Ni tapi tak dapat Darkwing Duck. Okay, dapat ni. Dia dapat ni. Oh ni. Mega tu. Tak apa lagi dah nanti. Usal dapat pembintang juga. Baguslah. Usal dapat apa bintang. Yes. Terus lagi, jom lagi. Lawan lagi arena semua orange ni. Semua orange. Okay, kita cuba main ada ni. Nanti. Ze. Okay. Ze Muno. Kita tak apa kena.
terbaik. Ya, terbaiklah. Okey, cuma sugar je. Okey. Cuma sugar je. Okey. It help. Itu baru dia. Oi, 95. 95. Kalau mesti saliva dia ni. Okay. Tu sekarang ni ada.